Assalamualaikum dan selamat datang satu lagi video pada Aman Zomai. Hari ini kita ada pandang pertama untuk Vita TV. Jadi kepada yang tak tahu apa Vita TV ini, Vita TV boleh dikatakan sebagai konsol mini di mana anda boleh memainkan permainan daripada PS Vita, PSP dan juga PS1. Sebenarnya dilakukan dengan secara muat turun daripada PlayStation Network ataupun menggunakan disket yang ada pada Vita. Setakat ini kami lihat walaupun dia connect kepada TV HDTV, kelemahan di sini ialah ia masih lagi menggunakan standard definition. Game-game yang ada yang anda muat turun daripada PSN masih lagi definisi lama, grafiknya masih lagi berpoligon. Jadi itu ialah kekurangan yang ada. Tetapi jika anda macam saya, memang dah lama nak main balik game yang ada pada PSP dan PS1 yang dah berlama, dah konsol pun dah rosak. Jadi konsol yang Vita TV yang dijual pada harga RM469 ini untuk Vita TV saja ataupun RM689 yang datang sekali dengan controller DualShock. Ianya mungkin sesuatu yang boleh anda fikirkan untuk letak di depan TV kerana ia sangat kecil. Dan masa saya tengok dia fikir, tak sangka PlayStation 1 yang kita main bertahun-tahun dahulu yang besarnya lebih kurang dalam 12 inci sekarang hanya dalam bentuk yang lebih kecil daripada sebuah smartphone. Jadi ini adalah pandang utama untuk Vita TV, konsol mini yang boleh memainkan permainan PSP, PlayStation 1 dan juga PS Vita. Dan jika anda suka video ini, sila like. Jika anda mahukan lagi video pada kami, sila like di channel YouTube kami. Jumpa lagi anda di waktu dan hari yang lain. Sekian, terima kasih.